بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wa stanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du Alhamdulillah pada hari ini 11 Rajab 45 23 124 kita teruskan bacaan kita dalam buku saya ingin bertaubat ini adalah merupakan siri yang kelima dan terakhir insyaallah buku ini diterbit oleh pejabat Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Terengganu. Tuan-tuan yang duduk jauh tu boleh ambil PDF, Tulis ha nama. Saya ingin bertaubat. Jabatan agak Hal Ehwal Agama Terengganu akan keluar PDF, boleh ambil di sana. Kalau dekat, -dekat ni boleh ambil di sini. Jadi alhamdulillah. Terima kasih kepada sahabat saya Ustaz Said Nazmi yang menterjemahkan dan Jabat Agama yang mencetaknya serta mengedarkannya kita hanya juru baca dan juru syarah ya. Jadi alhamdulillah sambungnya kita tajuk dia nya muka surat 40 muka surat 40 zunubi tunagis maishati itu bahasa Arab. Mana kita ni asal bahasa Arab. Dosa-dosa dosa-dosa dosaku mengganggu kehidupanku. Jadi orang hop dosa ni dia duk teringat kau dosa lama dia. Duk ingat ke dosa lama, sehingga dia tak tenang hidup. Jadi bagaimana kita nak menghadapi suasana yang gawat ini insya-Allah ini perbincangan kita. Pertanyaan orang dia kata saya pernah melakukan banyak dosa. Nah, mana dia dah sedar. Dan telah pun bertaubat kepada Allah. Alhamdulillah. Akan tetapi dosa lama itu menghantui saya dan mengganggu ketenteraman hidup seharian. Mana dia duduk mikir aku rasa tu dia jadi macam berat kepala. Susah hati kata orang. Duduk mikir aku rasa dia. Bagaimana saya ingin kembalikan ketenangan jiwa ke dalam diri saya semula. Maksudnya dia insaf. Dia nak tenang. Macam mana cara? Nah. Jawapannya. Wahai saudara. Perasaan itulah sebenarnya tanda taubat kamu yang sebenar. Sebab dalam hadis kata annadamu taubah. Tulis annadamu taubah. Menyesal itu sudah dikira terbuka pintu taubat. Masalah sekarang ni orang berdosa tapi dia tak mau taubat. Dia kata apa salah saya? Ala benda kecil ya. Nah, benda benda oh, besar ke benda macam-macam. Itu orang tak nak taubat. Tapi orang dah mula insah dia dia mula mula rasa bersalah dengan Allah, bersalah dengan orang, itu tandanya hati dia telah terbuka untuk taubat. Permulaan masuk. Ia adalah tanda penyesalan yang hakiki. Kerana penyesalan merupakan taubat. An-nadamu taubah. Kepada Allah Azza wa Jalla. Dan insafilah diri terhadapnya. Dengan mengharapkan keampunan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi bila kita menyesal. Kita mula takut. Kita banyak istighfar. Banyak minta ampun pada Allah insyaallah usahlah kecewa dengan taubat kamu dan janganlah berputus asa daripada rahmat dan kasih sayang Allah kepadamu jadi kalau orang dah menyesal kita bagi orang panggil bahasa motivasinya begitu cara tapi kalau dia duduk, duduk beragah dengan dosa dia lagi lah kita kena tegas oh mu ingat mu besar sangat dia eh? mu ingat neraka tu main-main nah, itu orang tak nak taubat tapi kalau orang taubat jangan duduk mengerakau lagi. Kecewa dia nanti, fras dia. Dia jadi takut, jadi stres. Firman Allah Taala qala wa may yaqnatu min rahmatir rabbih illa ad dan tiada siapa yang berputus asa dari rahmat Tuhannya melainkan orang yang sesat. Surah Al-Hijr ayat 56 Maknanya Allah marah, murka kepada orang yang berputus asa daripada rahmat Allah Taala. Kita kata rahmat Allah Taala sangat luas. Rahmat Allah Taala kepada hamba dia sentiasa terbuka. Kenapa kita nak putuskan pintu rahmat yang begitu luas? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhuma, Akbarul kaba'ir al-ishraku billah. Dosa yang paling besar sekali ia itulah melakukan syirik pada Allah. Ini dosa yang paling besar. Wal amnu min makrillah rasa aman dari ujian Allah Taala. Ah, aku beranak dalam Islam. Tu ayuh aku pak aji pak lebai. Apa takut? Nah. Kita orang beriman cemas. Wal qunutu min rahmatillah kecewa putus asa dari rahmat Allah Taala wal ya'su min rauhillah dan juga berputu asa dari kurniaan Allah Azza wa Jalla ini dosa besar maknanya kita tak boleh kata dosa aku banyak setara mana pun keampunan Allah Ta'ala lebih luas nah, itu bahasa yang sepatutnya kita gunakan apabila kita berdosa tapi kalau nak gi buat dosa jangan guna bahasa ni tak apa aku pergi buat dosa pun tu rahmat Tuhan luas mana kau tahu Allah Ta'ala nak beri rahmat kepada mu mana kau tahu waktu kau sedang buat dosa kamu mati tiga juta dan taubat Alak. jadi Cara berinteraksi orang yang sudah berdosa kita berlembut. Orang nak pergi buat dosa mesti kita kena keras, kena tegas. Oh kalau tidak sedap hati dia, ai ha, saya mendapat sokongan daripada Pak Haji polan. Dia kata tak apa, pintu rahmat luas. Ha, sedap dia pergi buat maksiatnya. Nah, orang tanya, "Kenapa maksiat ni?" Pak Haji kata, "Okey aje." Nah, Allah Taala terima taubat. Ha, nah, jangan-jangan salah guna ayat. Kadang-kadang orang ni orang yang nak buat dosa ni dia cari ayat yang menenangkan dia, menyusahkan kita. Orang mukmin dalam kehidupannya menuju keredaan Allah Azza wa Jalla berbekalkan sifat takut al-khauf dan harap ar-raja. Nah, kena tulislah al-khauf ar-raja. Ni bahasa tasawuf ni kena guna baru kita rasa dekat. Kena ada dua sifat. Khauf takut raja mengharapkan keampunan Allah. Nah, baru kita betul. Terkadang satu daripada dua sifat itu disampingkan Sementara waktu kerana suatu keperluan dan hajat. Bila masa bila mana seorang melakukan maksiat, sifat takut akan menguasai diri supaya dia kembali bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Apabila dia bertaubat, kita letak ar-raja, pengharapan bagi mendapatkan keampunan Allah terus menyelubungi hatinya dengan penuh semarak menjadikan dia bersungguh dan yakin untuk bertaubat. Dia tengok orang. Kalau orang nak mati dah jangan pergi baca ayat-ayat azab dekat dia. Maka mati tengah ngang kawal tu. Tak apa, insyaAllah. Pak Haji, banyak dah ibadat. Selalu pergi masjid. Selalu istighfar. Mudah-mudahan Allah telah ampunkan. Jadi kita beri bahasa yang lunak. Ni pergi. Oh, mudi. Oh, Malik lah tu, mulai kat mari. Kuat lah, kena, kena tiba, kena bedah. Tak. Jangan buat lagi. Terpakai mati selalu kawal tu. Tak ada apa-apa lagi. Hmm, tak ada kembali ke mati dulu je. Nak mana ceritanya? Maknanya bahasa tu perlu penting. Mana orang yang nak buat dosa, kita keras. Orang yang sudah berdosa, kita boleh beri rahmat, lembut dengan dia. Soalan seterusnya, hal a'tarif. Nah, ini penting ni dalam kita taubat. Apakah saya perlu mengaku dosa saya kepada orang? Jawab je, betul, ada perlu, ada tak perlu. Tengok keadaan. Seorang rakan bertanya dengan suara yang penuh dengan kesayuan dan penyesalan. Orang ni dia mari tanya. Tanya dengan keadaan dia takut ni. Tanya sungguh. Saya mahu bertaubat. Tapi apakah saya perlu berjumpa dengan seseorang. Dan mengakui kesilapan di hadapannya. Aku, aku ada salah orang ni. Apakah disyaratkan saya mesti semestinya mengaku di hadapan hakim mahkamah. Tentang setiap dosa yang telah saya lakukan. Dan meminta beliau menjatuhkan hukuman kepada saya. Dia tak kena tangkap. Tapi dia kena pergi suruh diri ke mahkamah, suruh hakim jatuh hukum dia. Betul ke cara tu? Ini ini persoalan. Jawapannya wahai saudara, sebagai seorang Islam, perhubungan kita dengan Allah tanpa perantara atau wakil. Kita jangan buat kita hubung Allah Taala ni macam dengan pejabat kerajaan, kena ada tok ngulu, ada tok gawa, ada tok wakil, nah, direct pada Allah. Inilah kehebatan agama tauhid yang diridai oleh Allah Azza wa Jalla ini. Firman Allah Taala, "Wa idza sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib. Ujibu da'watad da'i idza da'an. Falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun." <tell> Dan apabila hamba-hamba aku bertanya kepadamu mengenai aku, beritahu pada mereka sesungguhnya Allah sentiasa hampir pada mereka. Tuhan dekatnya kita, tak usah duduk-duduk, tak takut. Aku perkenankan permohonan orang yang berdoa apabila dia berdoa kepada aku, maka adalah mereka menyahut seruanku dengan mematuhi perintah beriman dan taat. Dan hendaklah mereka beriman kepada aku supaya mereka menjadi baik serta betul. Surah Al-Baqarah ayat 186 Ayat ini duduk di celah-celah ayat puasa Yang telah kita tadaburkan dulu Kita beriman bahawa Taubat adalah kerana Allah Dan kepada Allah Ingat malam Taubat kerana Allah kepada Allah Kita dah, dah, sebut dulu kan Beberapa kategori taubat tu Taubat nasuhah ni Kerana Allah untuk Allah Taubat kerana terak Lepas kena takap ke polis Taubat lagi Itu tak jadi ada juga taubat kerana tak mampu dah kenapa tak pergi pukul orang itu hmm, stroke dah dia sendiri nak pergi taubat apa lagi tu nah, itu tidak taubat dia sendiri tak nak gerak jadi kita nak taubat kerana Allah maka pengakuan dan permohonan ampun hanyalah dipohonkan kepada Allah saja jangan lagi minta dengan orang lain dinyatakan dalam doa sayyidul istighfar penghulu istighfar yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi SAW kata apa? Di antara bacaan doa terpanjang panjang. Abu ulaka abu ulaka bi alayya wa abu ulaka bi faghfirli. Aku mengakui atas pemberian nikmatmu kepadaku dan aku mengakui dosa kesalahanku terhadapmu maka ampunlah aku. Jadi kita mengaku kepada Allah Taala. Hadis ini dalam Bukhari, hadis sahih. Alhamdulillah. Kita kata Alhamdulillah Kita bukanlah seperti masyarakat yang menganut agama Kristian Ada padri disediakan kerusi tempat pengakuan Surat pengampunan Dia dipanggil Sokul Gufran No Cop permasyuran dan sebagainya Bahkan Allah Ta'ala terus menerima taubat hambanya Tanpa perantara sesiapa pun Sebagaimana firman Allah Ta'ala Alam ya'lamu annallaha huwa yaqbalut tawbata 'an 'ibadihi wa ya'khudhus sadaqat wa annallaha huwat tawwabur rahim Tidakkah mereka mengetahui bahawa Allah dialah yang menerima taubat dari hamba-hambanya dan juga menerima amalan sedekah-sedekah dan zakat serta membalasnya dan bahawa sungguhnya Allah dialah penerima taubat lagi Maha mengasihani Surah At-Taubah ayat 104. Adapun mengenai perjalanan hukuman hudud. Nah, orang hok buat benda dosa kena hudud seperti berzina, minwara, mencuri, itu dosa kena hudud. Jika dia tidak sampai kepada pemerintah atau hakim atau pihak berkuasa, mana orang ni tak kena tangkap. Dia buat benda ni sembunyi, tak ada siapa tahu. Allah sembunyikan rahsia dia. Tidaklah seorang pesalah itu disuruh agar membuat pengiktirafan dan pengakuannya di hadapan seorang lain. Senyak, -senyak. taubat. Kesalahan dilakukan secara bersendirian, tiada orang lain yang mengetahuinya dan keaibannya telah ditutup oleh Allah di dunia, maka nadi dia menyembunyikannya. Memadailah dia bertaubat bersungguh-sungguh kepada Allah di samping menambah amalan soleh yang lain, mana taubat nasuha dan kita tambahkan ibadat amal-amal kebajikan yang lain. Allah Subhanahu Wa Taala juga mempunyai nama as sittir amat penutup kesalahan dan amat suka menutup keaiban hambanya. Bila kita buat dosa orang yang tak tahu, jangan dicerita kepada orang. Mengenai kisah sahabat yang bernama Maiz, seorang sahabat nama Maiz, ingat tak dalam beberapa siri lepas, Anak ada cerita di sini taubat yang agung. Maiz dan perempuan Al-Ghamidiyah kita dah cerita di sini sekarang ni tuan-tuan ada kitab boleh rojok balik ke belakang jadi dua kes ini dan juga kes wanita yang melakukan kesalahan zina dan lelaki yang mencium seorang wanita di sebuah kebun sebagaimana diceritakan itu kemudian mereka membuat pengakuan kesalahan sebut di hadapan Nabi SAW ianya bukanlah suatu tindakan wajib yang diarahkan supaya dibuat oleh setiap mereka akan tetapi pengakuan yang dilakukan oleh mereka itu adalah timbul daripada keinginan dalam diri untuk menyucikannya daripada dosa kesalahan tersebut. Buktinya ketika Mais datang cerita pada dia berzina nabi paling lain. Dia pusing magrib nabi pusing kod ni. Maknanya nabi tak nak dengar pengakuan dia tadi. Maknanya itu menunjukkan bahawa baginda apa ni demikian juga yang dilakukan oleh nabi sallallahu terhadap wanita tersebut seakan tidak menyetujui pengakuan yang disebutnya oleh kedua-duanya tidak kata nabi ah baguslah mu ah, bagus apa mengaku zina kena rejam bukannya main-main hukuman sayyidina umar ibn khattab pula radhiyallahu anhu pula telah menyatakan kepada lelaki-lelaki yang mengakui mencium wanita di kebun tersebut bahawa perbuatan airnya telah ditutup oleh Allah Seandainya beliau tidak memberitahu mengenainya kepada kelayak Akan tapi oleh kerana dia telah mendedahkannya dengan pemberian tersebut Keaibannya telah diketahui Nabi SAW dalam pada itu hanya berdiam diri sahaja Ketika mendengar perkataan Umar tadi Seolah-olah ia adalah perakuan ikrar setuju Secara senyap Daripada Nabi SAW terhadap kata-kata Sayyidina Umar tadi nah, Jadi ingatlah jadi itu dia panggil Maknanya Nabi Orang itu mari ektirah Oleh kerana dia ektirah Nabi kena terima Tapi kalau dia tak mari ektirah Nabi biarkan Suruh dia taubat kepada Allah Justru nasihat saya Nasihat pengarang kita ni Usahlah pergi ke mahkamah semata-mata Untuk merakamkan cara resmi pengakuan Terhadap perbuatan dosa yang telah dilakukan oleh kamu itu Kerana keaifan kamu tersebut Tiada yang mengetahuinya Melainkan Allah Subhanahu wa ta'ala sedangkan dia telah menutupinya daripada pengetahuan orang lain. Boleh ya Tuhan nak dedah rahsia dia? Tapi dahlah Tuhan sembunyi, engkau pergi buka buat apa? Itu masalah. Janganlah juga bertemu dengan imam masjid atau sesiapa sahaja untuk meminta mintanya menjalankan hukum hudud terhadap kamu. Begitu juga usahlah meminta mana-mana kawan kamu sendiri untuk melaksanakan kata kamu beberapa pukulan hudud di mana-mana tempat atau dalam rumah kamu sendiri seperti mana yang mungkin terlintas di dalam benak. Oh, dah oleh kerana dia minum agak, dia ambil rotan dia bagi saya dia. Musbah aku 40 kali. Tak payah. Ini cerita apa? Sebahagian mereka yang kurang keilmuannya lagi tidak mengetahui kaedah dan peraturan Islam dalam menjalankan hukuman hudud kadang-kadang mengambil kesempatan terhadap pelaku dosa kesalahan yang ingin bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Jadi ada orang salah faham. Mu, ah, mu kena hudud ni. Ging aku mahkamah sana. Kena lah tu Pernah terjadi seorang pelaku dosa mengunjungi sebuah masjid. Belum. Terdapat kisah-kisah yang menyanyakkan hati telah berlaku lantaran kejahilan dan kelemahan ilmu yang dianggap mengetahui peraturan agama. Tetapi sebenarnya dia hanyalah meminjam baju orang alim. Tapi dia tak alim. Pakai baju orang alim. Belagak orang panggil. Nah, jadi punuh. Punuh banyaklah hukum. Pernah tak jadi seorang pelaku dosa telah mengunjungi sebuah masjid untuk berjumpa dengan imamnya. Dia telah mencerita kepada imam masjid itu tentang pelakuan dosanya dan meminta jalan penyesaiannya. Imam itu telah menyuruhnya supaya pergi ke mahkamah dan melaporkan kesalahannya kepada pihak hakim untuk mendapatkan surat perakuan secara resmi bagi laksanakan hukuman setimpal ke atasnya. Ha, imam. Apabila pengadu sebut meneliti penjelasan imam dan kaedah peraturan yang dikemukakannya dia terus membatalkan hasratnya untuk bertaubat dan kembali semula ke kancah maksiat hmm buat malu aku malu keluarga aku lagu ni baik tak setaubat dia pergi Tepat maksiat dia semula wal iaz billah ini dipanggil cara penyelesaian yang salah bahaya kerana itu dinasihatkan kepada mereka yang terlibat dalam bidang keagamaan hendaklah sedar bahawa pengetahuan mengenai hukum-hakam agama adalah satu amanah yang berat menjelaskannya kepada penanya mengikut sumber-sumber yang benar adalah amanah yang berat juga Allah Taala perintahkan fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun oleh itu bertanyalah kamu kepada orang-orang yang berpengetahuan agama yang mahir dalam bidang tertentu jika kamu tak tahu surah an-nahli ayat 43 jadi surah al-anbiya ayat 7 mana dua kali dalam Quran sebut Maknanya kalau kita tak tahu jangan jawab. Kita belajar bab solat, orang mari tanya bab muamalat, pergi jawab juga. Apa bayar jawab dia? Ha nah, jadi ingat. Bukan semua hak kita belajar. Agama ni luas. Fiqh bagi pak ke? Eh? Fiqh ibadat, fiqh muamalat, fiqh jenayah, fiqh munakahat. Kita belajar hak ni kita tak belajar hak lain. Nah, jangan. Dan firman Allah Taala Ar-Rahmanu fas'al bihi khabira ia ya Ar-Rahman Tuhan yang maha pemurah maka bertanyalah akan hal itu kepada orang yang mengetahuinya surah Al-Furqan ayat 59 di perlu diketahui bahawa bukanlah semua pendakwah boleh memberikan fatwa demikian juga bukan semua imam atau muazzin bila dapat memberikan penerangan tentang hukum syarak dalam setiap urusan kemanusiaan jadi, jadi kita jangan bercakap di luar bidang kita bukan semua pencerita dia panggil Qusas Wa'iz Ustaz atau penceramah layak untuk menukilkan fatwa ulama dan menjelaskan maksudnya yang rumit pada masyarakat. Kita ni kalau tengok orang ni ceramah dia sedap, kita anggap dia tu alim sah, tanya belakang segala benda. Ha, jumpa lah jawab pelik-pelik. Ha, pasal anak ana kadang-kadang ada soalan-soalan yang perlu pada otoriti, kita kata soalan ni kita tanya di jabat agama. Kita tanya ke pejabat mufti biar mereka bersidang untuk beri jawapan. Jangan. Kalau tidak, kacau. Kita semua benda kita nak jawab. Ada kalanya bukan kita tak tahu pun. Yang ha, yang, buat. Hmm. itulah. Bila ada program di media ni, tanyalah ustaz contohnya. Kena pilih ustaz-ustaz yang nak gitu. Awak ni pandai bagi habis pada apa? Saya tajuk ni boleh, tajuk ni tak boleh. Kita ni kira nak jadi selebriti, kira masuk TV ya. Lah. Asal kau orang panggil tajuk ke apa, gomong belaka, jumpa pakai pelik lah. Nah, ya, itu masalah kita sekarang. Jadi tuan-tuan pun jangan ni dia tengok orang ceramah sedap ya. Kadang-kadang pelaku penyanyi ya, boleh bertaubat sekejap, boleh mari masjid ceramah pakak tanya soalan. Jangan. Ya. Biar dia cerita dia taubat sudah. Dia cerita pun pengalaman dia lara-lara gitu ya. Nak cerita dia taubat daripada dosa-dosa saja. -dosa. jangan tanya, tak baik. Bendanya Allah rahsiakan kenapa kita nak dedahkan. Ha, nah, jangan main. Baiklah. Setiap Muslim bertanggungjawab terhadap jawapan yang diberikannya kepada penanya. Ia merupakan urusan ibadat, urusan agama. Sudah pasti ada ahli dan pakarnya yang khusus. Nabi saw pernah menyatakan rasa bimbang mengenai pelantikan para pemimpin umat pada masa akan datang yang bukan berkelayakan dan bakal menyesatkan umatnya. Dalu wa adalu. Jadi bila mereka fatwa tanpa ilmu, dia sendiri sesak, menyesatkan orang lain di banyak hari ini. ini. keluar ajaran-ajaran sesat yang cukup menakutkan kita. Seorang ilmuan Islam nama dia Muhammad ibn bin Sirin rahimahullahu taala dan ulama lain mengatakan in hadzal ilma dinun. Fanzur amman takhuzun dinak. Ilmu agama ni, ilmu hak kita nak belajar ni agama. Hendaklah kamu memerhatikan siapa yang kamu akan ambil agama kamu daripadanya. Nah, kalau mari orang, -orang mengaku pandai Tapi sebenarnya tak pandai Ataupun pelik-pelik dia punya ajaran dia Jangan dia dibawa, jangan dia cahaya Punah oh Rusak no. banyak kita Kerana itu carilah Ahli ilmu yang benar lagi bertakwa Kepada Allah subhanahu wa ta'ala Dalam bertanyakan sebarang permasalahan Mengenai agama kamu Jadi tanya orang-orang yang warak Tanya orang-orang yang, tanya orang -orang yang juga Ay, dia kata kita ajak kita belanja dia makan sedap tak pas tanya fatwa. Jadi belako. Eh benda khilaf ya tu. Dia tahu benda tu haram tapi sekuaknya dia letak benda khilaf itu tu. Dia tak mau nyata yang benar. Sebab apa? Karena itulah ada pendakwah kata ulama dulu ada ummah. Mana dia tak takut tak takut orang. Ulama zaman kita ada majikan. Nah, maknanya majikan tu tokek -tok dia tu Siapa dia? Kita ni bila kita berkawan dengan orang yang kaya, orang yang hebat, kita perlu kepada dia, maka kita telah menjadi tawanan pada dia. Ada kata-kata yang kita tak dipilih jangan jadi tawanan. Maknanya kalau kita mitok dengan orang besar, mitok dengan orang kaya, mitok dengan orang ada ada kuasa, kita akan jadi tawanan dia. Nak bercakap pun tak berani, nak tegur pun tak mampu. Sebab apa? Majikan ada kat depan. Ini ini kita takut hari ini. Jadi ulama kita ni jarang yang betul-betul ulama ummah yang berani tegur benda maksiat ada kita, ada kalanya kita terpaksa menjadi ulama yang ada majikan pandangnya kita kena selari dengan dengan apa yang dikendaki oleh tokek wal kita minta berlindung Allah taala daripada sifat yang buruk itu baik sekarang ni kita pilih dalam kitab kita ni ada 14 soalan ana akan ambil sampai ke habis waktu isya sampai ke isya jelah ha, kalau sempat habis alhamdulillah kalau tak sempat tuan-tuan baca, mudah ya soalan dia. Tengok. Jawapan dan penjelasan kepada orang yang ingin bertaubat. ini semua ni soalan ni berlegar dalam kepala kita tuan-tuan. Ramai orang berkata sambil bertanya, saya ingin bertaubat tetapi tidak tahu hukum hakam taubat. Berlegar di pikiran saya beberapa persoalan mengenai sah atau tidaknya bila bertaubat. Daripada beberapa dosa yang tertentu. Bagaimana caranya untuk mengembalikan hak orang lain yang telah saya abaikan. Saya ambil bagi orang, orang dulu. Macam mana nak buat? Bagaimana pula ingin pulangkan hak orang yang telah saya ambil? Tuan dia tak tahu duduk mana. Ha. Apakah jawapannya? Ini menarik ni tuan-tuan. Ambil menarik. Dibawakan dalam bab ini beberapa persoalan dan jawapannya tentang taubat dan cara-caranya. Semoga dipermudahkan urusan mereka yang ingin bertaubat dengan cara yang betul juga diharapkan ia menjadi pedoman kepada mereka yang bimbangkan perlakuan dosa agar tidak menghampirinya sama sekali ha, Alhamdulillah, jadi dalam, dalam kitab asal tu panjang, tapi Alhamdulillah, panel penterjemah ini الله, dia pilih yang sesuai dengan kita, Alhamdulillah, itu dia panggil kadang-kadang penterjemah ini dia kena terjemah, kena hurai mengikut keperluan semasa dan sesuai dengan tempat Soalan pertama. Ha ni soalan dengar ni. Saya telah saya ni orang nanya ni bukan orang baca dah. Saya telah melakukan dosa kemudian saya ingin bertobat. Orang ni tanya. Tetapi saya dikalahkan oleh tuntutan nafsu lalu mengulangi kembali dosa yang tersebut. Apakah taubat pertama saya telah terbatal dan dosa pertama itu tidak terhapus setelah ditambah pula dengan dosa yang kedua. Ha, nah, maknanya dia taubat dah tapi yutan balik. Adakah bermakna taubat yang pertama batal dan dosa hok mula-mula pun mari semula ataupun macam mana? Ha ni penting Jawapan. Ramai di kalangan ulama zakara aksar aksatu ramai di kalangan ulama yang menyatakan bahawa bukanlah syarat penerimaan taubat itu pelakunya tidak sekali-kali kembali semula melakukan dosa berkenaan. Akan tetapi keabsahan, kesahihan taubat bergantung kepada tiga syarat meninggalkan dosa berkenaan ketika dia taubat dia tinggal sungguh dah menyesal atas perilaku buruk itu dia menyesal dah tadi kita awal-awal lagi menyesal dan berazam tidak akan mengulanginya semula mana ketika dia taubat cukup syarat cukup syarat maka taubat dia diterima andainya dia melakukan juga dosa sebut lepas pada itu ia adalah kesalahan baru yang memerlukan taubat yang baru sedangkan taubat pertamanya adalah sahih dan diterima oleh Allah Azza wa Jalla insya-Allah. Mana buku rekod dia yang lepas bersih. Sekarang ni dia buka buku rekod buruk yang baru. Taubat pula. Soalan ni saya tambah. Sama juga dengan orang yang pergi haji. Waktu dia buat haji sempurna rukun, sempurna syarat, sempurna. Kita kata haji mabrur insya-Allah. Lepas tu dia balik setahun istiqamah lagi. Dua tahun setiap tahun yang ketiga tak apa ada di masjid dah. Duduk <gaduh>, duduk duduk main. Main benda pelik di patan. Adakah kita kata haji dia tak mabrur? Mabrur ketika tu. Jadi oleh kerana dia rusak balik ikhlas dia, kena pergi haji semula pula lah. Untuk mensucikan diri dia, Adapun rukun Islam, lepas dah di yang pertama itu. Pasal tu Iman kata, manusia ni manusia, dia tak akan jadi malaikat. Walaupun dia dapat haji mabrur, tapi dia tak akan jadi malaikat. Tak ada dosa langsung, itu bukan manusia, itu malaikat. Baik. Jangan sarah deh, kita nak pergi 14 ni. Soalan yang kedua, tuan-tuan dengar berasa menarik tak? Adakah taubat saya daripada suatu kesalahan itu sah sedangkan saya ingin melakukan kesalahan yang lain? Pulak dah. Allah, dia ada dua dosa. Satu dosa dia taubat, satu lagi dia tak taubat lagi. Sah ke tak sah? Jawapan. Memang taubat kamu tadi yang yang kamu betul-betul taubat itu sahih. Walaupun diri kamu ingin inginkan dosa yang lain, apatah lagi ia bukanlah dosa yang sama dan tiada kaitan dengan yang pertama. Mana dua dosa yang berbeza baru jadi. Contohnya, jika seorang bertaubat dari perzinaan tetapi dia tidak taubat dari minum arak. Nauzubillah. Taubatnya dari zina sahih. Atau dia minum arak, dia taubat dah tapi berzina buat lagi. Maknanya salah satu daripada taubat tu sah. Akan tapi jika taubatnya hanya dari dadah tetapi terus minum arak, taubatnya tidak diterima kerana keduanya adalah kategori yang sama bahan memabukkan. Nah, itu jadi. Demikian juga orang yang taubat dari zina bersama perempuan A tapi jumpa gawai baru pula perempuan B. Dia kata aku taubat dah dengan dia ni tak sih. Nak mari gawai baru pula. Taubatnya tidak diterima kerana perzinaan adalah dosa yang sama walaupun dengan pasangannya berbeza. Mana tengok kategori. Ha, itu itu jelaslah jawapan ni mantap. Macam orang ini contohnya dia taubat daripada tak semaya Dulu dia tak solat, lalu dia solat, dia solat. Alhamdulillah. Tapi isap oh, kok saya berhenti lagi. Ha, lah nak kata tu. Ha. Nah, kita pun jawab selo bab bab hak rokok. Ya, ya, Taubat dia solat, alhamdulillah. Tapi taubat dia tertekok, tunggu dia taubat lagi. Insya-Allah Allah kabulkan. Ha. Soalan yang ketiga, seorang yang pernah meninggalkan puasa pada masa dulu, bagaimana dia ingin bertaubat? Ah ha, dengan kita nak bagi Ramadan tak lama dah. Jawapan bagi yang bagi mereka yang meninggalkan puasa Ramadan, dia wajib qada. Ganti sebanyak hari yang ditinggalkannya. Tetapi jika tahun bersilih ganti adalah dia memberikan makanan pada orang miskin secupak 800 gram atau 700 pada setiap hari yang ditinggalkannya yang telah diganti berganti tahun itu selain daripada menggantikan hari yang ditinggalkan nah, maknanya kalau kita tinggal banyak tahun kita kena kodok puasa dan kena bayar lagi fidyah secupak beras untuk hari itu masalah berganda itu cerita lain panjang pula yang kita ambil soalan mudah-mudah dulu jelahlah kan Kodoh posa Bayar pidiah Serentak Soalan yang keempat Soalan yang keempat Sekiranya kesalahan terhadap kesal, Dosa dia terhadap manusia Bagaimana untuk bertobat daripadanya ha, ni kita ingat Hak tadi Satu dua tiga syarat tadi Dosa dengan Allah Selesai masalah Ini dosa ada kaitan dengan manusia Kaifan itu Jawapan perbuatan salah terhadap manusia jika ia bersangkutan dengan barangan hendaklah dikembalikan kepada tuannya atau digantikan yang telah hilang eh dia ambil barang orang dulu ambil gapo tak kira lah ambil ayah orang ke nah, ambil telefon orang ke lepas tu dia menyesal kita tengok ketua yang kena kita kena hantar balik orang tu kalau barang tu sudah diguna susuk nilai dia kena pergi beli hak baru lah ganti ha. ni atabah lima apa ni lima bulan dah pakai berasak dah telefon kawan tu nak pergi atas tu no tu dia tengok tak saya ambil ambil kemu lah kita jumpa lah dengan kau jumpa apa ni jumpa di akhirat esok lah basah perangat tu lah. Aku ambil telefon mu cak ayam dulu lah. aku ganti cak, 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 cak ikan comel sikit dah. Tu dia pun maaf. Ha, ingat okay, hak kita terlupa dulu boleh poket pakai jadinya. Dia pandahlah ayat dia nya ayat nak ayat nak hantar balik bagi orang. Yang pentingnya orang, -orang kena hantar balik. Jika ia berbentuk perkataan, ha ah ni, ha ni hak banyak ni. Kita kita duduk masjid ni tak ambil bagi orang insya-Allah. Tapi kalau perkataan atau perbuatan adalah memohon kemaafan daripadanya. Kita pernah kata orang ni dulu, atas dunia dulu, kita kata dia tak baik. Ha ah, ni kena minta maaf gitu. Allah, kita ni minta maaf ya. Eh. Ada salah kata, salah salah cakap atau tak molek ha awak dah minta maaf lah kalau awak salah kata saya saya maaf juga bermaaf maafkan Ma, minta maaf sungguh insyaallah dia maaf tak ada detail mun kata gapo aku tak sedetail lah kalau detail gocoh bahasa perang oh, ni hok je ngata aku ya patut sekedar kopi orang oh, kedai kopi tengok aku kata begini pun mu ha, jadi mula mula Ah, ha, jadi kita tak salah tak dia tak perlu detail sangat ya? hmm. baik yang kelima Seorang yang telah mengumpat dan mengeji beberapa orang rakan. Ha, ha siapa tajuk? Dia kata kau orang macam-macam. Macam-macam tuduhan dia dia buat. Lalu kuasa WhatsApp kuata, dalam geruk kuata, pangkah posta pun buat dah. nah, buat sebar dalam geruk macam-macam tuduhan dia buat. Juga pernah menuduh secara bohong terhadap sahabat yang lain. Apakah disyaratkan selain memohon keampan kemaafan daripada mereka? Perlu dijelaskan bentuk umpatan atau tuduhan tersebut bagaimana cara taubat sebenarnya daripada perkara tersebut. Ha, nak taubat lagu mana? Jawapan persoalan tadi, dia kata ke orang, dia buat fitnah pada orang. Macam mana dia nak taubat ni? Berat nak ni. Jadi persoalan tadi perlu kepada pertimbangan dalam menilai antara kebaikan dan keburukan berkait dengan perkara tersebut. Contoh satu, Andainya perceritaan tentang umpatan atau tuduhan itu tidak menjadikan mereka yang berkenaan marah atau melenting, hendalah dijelaskan mengenainya dan memohon maaf atas, atas pelakon sebut walaupun dengan cara umum. Kita tahu dia ni tak marah. Contoh dia kata, saya telah melakukan kesilapan pada kamu dulu. Maaf eh. Atau saya telah menzalimi kamu dengan kata-kata yang tidak baik. Kalau dia timo sekatu, beres. Saya telah bertobat kepada Allah Ta'ala Maafkanlah saya Tidaklah mengapa permohonan marah begini Tanpa penjelasan lanjut Mana kalau kita cakap umum gitu Tak apa Dia pun tahu benarnya kita kata dia Tapi setengah orang ini tak mau ambil tak mau panjang kes kata orang. Macam orang tuduh kita, adakah kita nak ambil mahkamah? Biar dia lah. Kita jumpa pada hari esok. Tapi dia mari awal, kita maaf dia tadi dunia. Lebih senang. Contoh kedua, Andanya bila mana diberitahu tentang umpatan atau tuduhan berkenaan Mereka akan marah Dan amat benci kepada kamu Dan inilah kebiasaannya akan berlaku Sah dah Berubah muka selalu ha. Ataupun bila diberitahu kesalahannya kepada mereka secara umum Akan diminta penjelasan secara detail Maklumkan apa muka itu ha, Sudah Dan bila diketahui Mereka akan bertambah marah dan benci tidaklah maka tidaklah perlu diberitahu pada mereka langsung kerana syariah tidak minta kita untuk menambahkan lagi kekeruhan dan kerosakan. Kalau kalau bagi tahu makin bertambah kerosakan. Atau saya bagi tahu. Gimita umum. Tiga, jika beritahu seorang tentang berapa hal berkenaan akan menimbulkan kebencian dalamannya yang bakal memanjangkan permusuhan dan menjauhi ke, men, apa ni dan menjauhi kehendak hukum syarak yang inginkan kesatuan hati serta menjalinkan kasih sayang dalam kes sebegini memandailah pelaku kesalahan itu bertobat dengan cara satu menyesal atas dosa dan memohon keampunan Allah serta meng, meng, mengakui bahawa ianya keji dan haram dosa aku ya Rabbi besar B ha, ni. Ini, ini, ini tindakan hak tadi kita dengan Allah selesai ia ni tindakan kita kena buat membela tertuduh atau orang dicelanya dahulu dengan menyatakan tuduhan itu adalah pembohongan semata-mata. Kita kadang-kadang kita tersalah faham. Kita kata orang ini tak baik, kita kena betul balik. Berapa orang yang dengar kita kata? Dua orang dengar. Kita atas WhatsApp, maaf, saya tuduh dia itu tadi tak betul. Insya-Allah selesai masalah. Wei, satu kampung tahu. Mana tempat kita ceramah bagi tahu di kedai kopi. Amugi kedai kopi mula, panggil orang yang belanja dia balik, tarik balik, tuduhan aku kepada si mamak dulu fitnah astagfirullah wa atubu ilaih aku tarik balik baru jadi satu atau memuji orang yang dituduh itu dalam mana-mana pertemuan yang membicarakan tentang keburukannya bahkan berusaha menyatakan kebaikan mana kita tak tak ngaku tarik balik tapi di tempat yang kita buruk dia kita pergi puji dia contohnya orang yang mari ceramah sini dia fitnah pada orang dia kena mari ceramah pula minggu depan puji orang tu biar orang orang majik pun ni pala minggu lepas mu minggu ni puji pula hak mana so dia ni ni dak nah, pada jadi minggu lepas dia tak ada makan ubat masa mai kuliah dak nah, lain macam dia punya ni ha, jadi jadi sekurang-kurangnya orang tahu dia kontra dah di antara dua pandangan dia ha, nah, itu penting di jika orang yang mencela tertuduh di hadapannya hendaklah dibela pertahankan maruah orang apa contohnya orang saya balik wasa ah dia tulis jahat dulu dia kena betul balik Maaf tuan Dili Wasak tu salah Saya salah tu Saya penulis tu ha, ya, Ngaku I Memohon keampunan Allah Untuk tertuduh secara rahsia dalam doanya Dan untuk dirinya Ya Allah maaflah aku Dan maaflah kepada orang yang aku tuduh dia tu ha. Semoga Allah menjadikan tertuduh Memaafkan kesalahannya suatu masa nanti di akhirat Dengan sebab kita doa ke dia InsyaAllah Namun terdapat perbezaan antara kesalahan berkaitan harta benda, kecederaan tubuh badan dan isu maruah diri. Ini ini penting. Perbezaan ini sangat penting. Sebab apa? Kalau tidak kita jadi masalah. Dia kata apa? Ini? Satu, harta benda yang diambil bina mana diberitahu pada tuannya, dia akan memerlukannya dan berharap akan mendapatkannya kembali, maka wajib dipulangkan kepadanya. Kena hantar balik. Kerana itu kes harta tidak boleh disembunyikan. Ha, dengar. Dalam kaedah fiqah ditulis, hak Allah tubna alal musamahah. Hak Allah Taala dosa kita dengan Allah dibina di atas kemaafan. Kita istighfar, taubat insya-Allah Tuhan maaf. Hukukul insan tubna alal musahah. Dia panggil apa ni musahah? Hak orang dibina di atas kesusahan. Hak orang penantang hantar balik. Oh kalau tidak senelah awak kita curi banyak-banyak beli pakai haji hok 130000 tu oh wano beli hok mahal sekali nak pergi Mekah nak tobat pasal curi banyak habis kita la kena hantar balik barang orang tu pergi Mekah betul jadi tu ha pergi dengan duit curi mana boleh But b kes marwah seperti celaan dan tuduhan pula jika diberitahu ia bakal menimbulkan mudarat rosaknya hubungan menimbulkan kebencian kemarahan dan pihak yang dituduh sukar untuk memaafkan maka ia tidak perlu untuk dijelaskan kepada yang berkaitan tak apalah kita minta maaf secara umum kalau boleh kita betul balik betul channel dia dan jangan beritahu secara spesifik kerana berat dosa soalan yang keenam, laju sikit dah bagaimana pembunuh secara sengaja ingin bertobat Na'udzubillah orang ni orang bunuh orang jawapannya pembunuh secara sengaja bergantung atas bahunya tiga kewajipan atau tanggungjawab. Yang pertama hak Allah, yang kedua hak pewaris yang dibunuh dan yang ketiga hak si mati yang telah dibunuh. E, kewajipan terhadap Allah ada dengan bertaubat kepadanya dan berpuasa sebagai kafarah penghapus dosa selama dua bulan. Ah, jangan main, itu kafarah. Ayat Quran tuan-tuan baca di sini ayat surah 92 93 surah An-Nisa. Apa dia kafarah tengok ayat ini. Wajiblah ia membayar kafarah dengan memerdeka seorang hamba yang beriman serta membayar diat ganti nyawa yang diserahkan kepada ahlinya keluarga semati kecuali jika mereka memaafkan. Baiklah. B kewajipan satu lagi dia kena puasa dia panggil kafarah. B kewajipan terhadap waris adalah dengan menyerahkan dirinya kepada mereka mahkamah sebagai wakil mereka agar mereka dapat mendapatkan hak daripadanya. Saya pembunuh dia. Contoh dia kata dia mengaku. Atau wakil awak nama ah? Sasa. Tak maaf kisos Itu dia panggil hak waris Hak siapa? Hak waris Jangan main-main uh, Pembunuhan Dia dia kena bayar Bayar apa dia panggil? Bayar kisos Balah bunuh Atau bayar diat Ataupun mereka mengampunkannya Tiga-tiga tu tiga, tiga atas pilihan pada mereka Baiklah yang ketiga berbaki tanggungjawab terhadap si mati yang dibunuh itu tidak dapat disempurnakan di dunia kerana si bunuh telah si apa ni orang yang terbunuh sudah mati. Para ulama menyatakan bila mana pembunuh itu mengelokkan taubatnya, insya-Allah Allah akan melangsaikan uh, terhadapnya hak si mati tersebut dan menggantikan bagi yang terbunuh itu pahala yang besar di akhirat kelak. Inilah pandangan yang terbaik insya-Allah. Jelas pada kita Hak Allah Sama ada kita merdeka seorang hamba Ataupun bayar kafarah Ataupun puasa dua bulan berturut-turut Itu dia panggil hak Allah Ta'ala Baik timbul soalan yang ketujuh hmm. Bagaimana cara seorang pencuri ingin bertawabat ah, Kita pergi ke pencuri pula dah Jawapannya Andanya barangan curian itu masih ada bersama Ada lagi barang itu disimpan adalah dikembalikannya jika ia telah tiada dan berkurangan harganya dengan sebab penggunaan atau berlalunya masa sewajibnya digantikan barang yang hilang yang, atau pudar itu kecuali pemiliknya memaafkan kita nak gata balik tuan kata aku mak maaf, aku maafkan kamu ambil kamu lah malah dok aku sesama masalah soalan yang ke-8 saya merasakan terlalu payah untuk berhadapan orang yang saya curi barangnya dan tidak mampu untuk menjelaskan kesalahan saya kepadanya. Dia tahu dia orang tua atau kenal tapi nak nak mengaku payah. Saya juga tidak mahu berhadapan untuk memohon maaf daripadanya. Bagaimana cara yang boleh kita selesaikan? Lawan nak buat. Kalau gimi minta maaf ke buka rahsia pula orang tahu dia jahat. Jawapannya jikalau sukar untuk melakukan sebagaimana dinyatakan sebelum ini, Bolehlah dicari cara-cara lain untuk mengatasinya seperti menghantar barangan mereka melalui orang lain tanpa menyebut nama Barangan mereka atau menggunakan perkhidmatan pos. Ah dia panggil COD sekarang ni, pos. Pos laju ni. Ata, ah, Sama-sama tengok? Siapa kirim? Tahu. Yang penting saya bawa ya. Awak buka tengok ah. Eh. Atau meletakkannya secara sembunyi di tempat mereka atau menggunakan lapak simbolik dengan menyatakan ia adalah barangan kamu yang berada bersama seorang tanpa menyebutkan namanya yang penting barang itu dikembalikan pada miliknya kita gerta barang ni eh ada bari awak ni ada orang kiri ambil Orang itu dia dah sebenarnya tapi syaratnya barang tak rosak kalau barang rosak kena ganti soalan yang kesembilan seorang ni mengaku dia kata dia dulu pernah mencuri dari poket ayuh ah kau oh, ni kena dalam air kita senyap-senyap selut bawah seluar seluar ayah, luar seluar abah, kau nak jadi. Ha. Tetapi sekarang saya telah bertobat dan menyesal kerana kesalahan tersebut. Macam mana mau buat? Ha. Masalahnya saya tidak ingat berapa kos yang diambil. Jangan kata curi mah, berak curi ayon. Yang diambil dari poket ayah dulu untuk menceritakan di pada ayah. Nak pergi mengaku di ayah ni tak tahu berapa. Biasa kita ambil duit mak, duit ayah. Tak, tengok duit ayah balik-balik mak nak letak beg atas poket ambil sedikit tak tahu banyak mana jawapannya hendalah anda menganggarkan kadar duit yang diambil dari poket bapak itu atau dibayar dengan kadar yang lebih dan tidak mengapa jika anda memulangkannya secara sembunyi kepada beliau mohonlah ampunan daripadanya secara umum atas kesalahan lampau dan beristighfar kepada Allah dulu kita susah ayuh pun susah kita ambil duit dia sekarang ni eee uh, saka ni apa? Kita dah senang, dah kaya, dah kerja Dak. Nah, bagi kaya, ambil bagi 1000 sebulan ke dia. Banyak teh, 500. Ayah kata, "Buana banyak ni." Tak apalah ayah. Dulu ayah duit ayah juga kita guna dulu pun. Jangan royak curi. Jangan <laughs> tapak ke dia ada nah, dak. Baso pangam, "Ha, tengih le sok umur aku mung ni, kakak ni kata, "Aku dah." Nah, nah. Jadi kita bagi. Mana bagikan mak ke ayah setiap bulan kita niat kalau ada aku ambil duit orang tua ni dulu ganti insyaallah selamat ayuh betul anyo mencuri duit aku ke dulu dia bangga pula anak dia pemurah dengan ayuh mudah dengan orang lain itu masalah yang ke-10 seorang yang pernah mengambil harta anak yatim dan berniaga dengannya hasil keuntungan daripada harta itu amat banyak dan dia merasa amat takut atas kesalahan dulu terhadap Allah Ta'ala bagaimanakah dia ingin bertobat dia berniaga harta anak yatim. Boleh kaya banyak, dia wisiki kau itu. Aha. Jawapan, terdapat beberapa pandangan ulama dalam masalah ini. Pandangan pertengahan menyatakan memadailah memulangkan kos asal modal yang diambil dahulu dan ditambahkan bahagian hasil keuntungan anda untuk diserahkan kepada mereka. Mana modal dia kita ambil 10 ribu contohnya, bagi balik pada anak yatim 10 ribu, untuk berapa? Bagi dua lah. Tengoklah, tengok keadaan. Kalau kerja kita banyak sangat, bagi tiga contohnya. Bagi dia kita ambil dua, dia ambil satu. Jadi dengan itu anda dan mereka seolah-olah berkongsi dalam keuntungan perniagaan sebut di samping harta asal yang diambil dulu telah dipulangkan kepada mereka. Lebih baik. Soalan yang ke-11. Seorang yang memiliki harta hasil daripada riba. Ish. Tajuk dia ni kena atas kepala belakang. Tetapi dia telah membelanjakan semuanya dan tidak berbaki Dan dia telah bertobat apakah yang patut dia buat Dia ambil duit riba Melabur dalam dalam saham tak patut syariah Boleh 200 ribu Tapi duit itu tak ada dah. Dia guna belakang Dia buat jalan raya, dia sedekah, dia macam-macam dia buat Duit ini dah tak ada Macam mana nak taubat? Kalau duit ada dia kena kena bersihkan Sekarang duit tak ada Jawab Tuan Syekh Anda hendaklah bertobat sebenar-benar kepada Allah Kerana riba adalah perkara dosa besar telah diancam oleh Allah Azza wa Jalla dalam Quran dengan peperangan dengan Allah. Siapa mai riba, orang ini berperang dengan Allah oleh kerana harta hasil riba itu sudah tiada. Tiadalah kewajipan terhadapnya lagi kecuali taubat kepada Allah Taala. Kecuali kita tahu, 200 ribu tadi kita beli rumah. Beli kereta dengan duit sorry duit riba, lagi jual kereta sedekah duit itu. Baik, yang ke-12. Seorang yang membeli sebuah kereta dengan hasil dengan keuangan yang sebahagiannya hasil haram, sebahagian. Kereta itu masih ada dalam bersama dia. Bagaimana dia ingin bebaskan diri daripada kesalahan tersebut? Jawapannya, seseorang yang membeli suatu pemilikan aset yang tidak boleh dibahagikan seperti rumah atau kereta dengan harta yang sebahagiannya halal, sebahagiannya haram, caranya adalah dengan dia mengeluarkan daripada harga milikan yang halal sejumlah harta yang haram itu lalu disedekahkan. Semoga dengan itu ia dapat menyelesaikan masalah campuran hasil tadi. Contohnya kereta ni harga satu ribu. Berapa ribu duit haram dalam tu? Dua, lima puluh ribu. Kita ambil duit lain, Disedekah sedekah. Lima puluh ribu tu. Maknanya biar lima puluh ribu harga kereta tu jadi daripada harta yang halal. insya Allah selamat. Soalan yang ketiga belas. Seorang kawan mendapat harta hasil rasuah. Ha, rasuah. Tetapi sekarang dia sudah taubat, apa mesti dilakukannya dengan hasil rasuah tadi? Nah, ini serah ke SPRM lah jawapannya, kemungkinan penanya, kemungkinan penanya berada dalam dua situasi. Yang pertama, kemungkinan dia mengambil rasuah daripada pemilik hak yang telah dizalimi. Atau seorang terpaksa memberikan rasuah untuk memperoleh haknya yang sebenar. Atas sebab hanya dengan bayar rasuah saja, dia memperlihatnya dia nak beli negara tanah dia ni tak boleh kecuali rasuah dia bayar ha. Nah, contohlah kerana itu orang yang telah bertaubat kerana menerima rasuah tersebut telah mengembalikan duit tersebut kepada pemilik asalnya harta tersebut dianggap seperti harta rampasan yang terpaksa diserahkan kepada pemiliknya yang sebenar kalau dia tahu ni rasuah banyak bertahu-tahu duk pejabat ni tak tahu berapa banyak yang kedua kemungkinan dia mendapat rasuah daripada pembayarnya yang juga seorang yang zalim sepertinya juga. Ha, kaki rasuah belaka bagi. Dengan itu dia memperoleh bayaran atas pertukaran yang setimpal. Dalam hal ini barangan atau harga diambil tidak wajib dikembalikan kepada pemberinya yang asal. Di samping dia juga tidak dibenarkan menggunakannya. Bahkan dia dikendaki untuk menyerahkannya kepada jalan-jalan kebajikan lain. Seperti berinya kepada bayi tulmal. Atau untuk pembinaan bagi peluang masyarakat awam. Atau kepada pertubuhan pentubuhan NGO untuk disalurkan kepada yang berkenaan. Maknanya kalau kita tahu orang ni wira suah kita luluhkan dia, atas balik. Orang ni tak tahu siapa dia ni. Sama-sama kaki resuah belaka, ambil duit ni, pergi letak di Baitul Mal, di Jabat Agama, selesai masalah. Ataupun beri kepada NGO, suruh pergi buat hmm, jalan-jalan di pendalaman buat tanda-tanda awam ke macam mana. Soalan yang terakhir, soalan yang ke-14, seorang yang telah sesak dulunya, ha, Dia ikut ayat pen Pernah menyebarkan pemikiran sekular Pluralisme Agama ni sama Mana pluralisme ni Agama ni serupa belakang Dan seumpamanya Liberal Dia juga mengarang banyak cerita Dan karangan yang mensyirikan Allah Na'udzubillah Banyak syair dan puisi Mengandungi ehwal seksual Bincang tentang seks wanita Dan kepastikan sekarang Allah telah mengurniakan kepadanya keinsafan dan bertaubat kepadanya apa yang perlu dia buat. Jawapan, kesedaran dan keinsafan adalah nikmat Allah yang terbesar kepada anda. Syukurilah sentiasa. Orang yang telah menggunakan kepakarannya, lidah, pena dalam merangi Islam dan menyebarkan akidah yang sehat atau bid'ah ah dan kepastikan hendaklah yang pertama nyatakan taubatnya daripada segala perkara tersebut di kalangan masyarakat terutama kepada mereka yang telah terpengaruh dengan kata-katanya. Dia tulis mula tulisan pandangan saya dulu sesak, saya tarik balik. Ha kena bagi tahu. Yang kedua, menukar caranya terlalu dengan menggunakan kepakarannya, lidah dan penanya untuk menyebarkan kebaikan Islam. Dulu dia sebar sekular, sekarang dia sebar Islam. Ha jadi guna media yang sama. Tiga, menggunakan kepakaran tadi untuk menolak dan membantah perancangan serta agenda musuh-musuh Islam disamping membongkarkan tektik, teknik mereka dan mengajak masyarakat agar menjauhi tulisan media golongan sekular dan pendusta ajaran Islam. Maknanya dia ceramah semula betul baik. Mudah-mudahan dengan tindakan demikian dia dapat menjadi pengganti terhadap perbuatan perbuatan dosa terdahulu disamping mendapat pahala daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan menjadi penghapus kesalahan dan dosa yang tersebut. Alhamdulillah. Penutup Bersamalah kita sedari bahawa pintu taubat tetap dan masih dibuka selagi mana kiamat belum terjadi. Biasakanlah di dengan masuk ke pintu taubat sebut dan lazilah sentiasa eh, sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu taala. Mananya lah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan bahawa pintu taubat terbuka seluah-luahnya selagi matahari belum naik di sebelah barat. Satu ataupun selagi nyawa belum sampai di halkum mari kita bertaubat kepada Allah Subhanahu taala. Dan dalam kitab ini di akhir dia bawa dua analogi Iaitulah bagaimana rahmatnya Allah Kepada orang yang bertobat Sebagaimana seorang ibu Menyayangi anak dia Allah lebih sayang kepada hamba dia yang bertobat Daripada ibu sayang kepada anak Dan Allah suka kepada hamba yang bertobat Lebih suka daripada seorang pengembara Yang hilang kenderaannya di tengah padang pasir Barang-barang dia atas kenderaan Makanan atas kenderaan Tiba-tiba kuda dia Mari semula lallahu an apa ni lebih suka Allah Taala lebih suka daripada si pengembara yang kehilangan barang kita kata alhamdulillah semoga Allah Taala mengampuni dosa kesalahan kita menjadikan kita antara golongan hamba-Nya yang bertaubat dan melakukan amalan yang diridainya serta menjadikan kita layak dimasukkan dalam jannahnya amin ya rabbal alamin warzuqna taubatan nasuha ya Allah terimalah taubat kami Ampunlah kesalahan kami. Kesalahan dua ibu bapa kami. Dan jadilah kami hamba-Mu. Yang diterima taubatnya. Yang dipimpin ke jalan yang engkau redai. Ya Rabbal Alamin. Ya Arhamar Rahmin. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala Muhammadin. Wa ala ali wa ajma'in. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Ditamaklah kita kita. Saya ingin bertaubat. Lima siri kuliah ada dalam YouTube. Halakah Abu Anas Madani. Dan buku ini tuan-tuan boleh ambil di PDF di pejabat Jabatan Hal Ehwal Agama Terengganu buka web dia dapat buku ni dan boleh tengok syarah dalam kitab dalam dalam apa ni dalam uh, YouTube alhamdulillah sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh